Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat sejahtera. Hai warga Politeknik dan JPPKK, bertemu kita sekali lagi dalam sesi webinar untuk slot kedua pada hari ini pada 18 Jun 2020. Di mana hari ini adalah hari yang ke-8. Okey, kita bersama-sama di dalam siri webinar dan dia merupakan tajuk yang ke-23. Okey, daripada keseluruhan 39 sesi. Jadi ada lebih kurang satu minggu lagi kita nak menamatkan sesi webinar kita dan mengharapkan semua input-input yang diberikan dapat membantu anda semua. Jadi pada kali ini untuk slot yang kedua, seperti yang dinanti-nantikan, moderator kedua kita. Bukan, minta maaf, moderator pada slot kedua kita. Okey. Yang ditunggu-tunggu iaitu Dr. Nizam. Apa khabar Dr. Nizam? Alhamdulillah baik. Ni kau kentong apa aku ni? Jadi inilah yang Dr. Nizam yang diperkatakan tadi. Okey. Jadi kita saya yakin bahawa ramai peminat Dr. Nizam. Jadi kita paksa jugalah walaupun dia baru sampai daripada mesyuarat, paksa masuk. Okey, untuk memenuhi permintaan peminat di sanalah. Okey. Jadi untuk slot yang kedua pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, okey, kita masih bermain dalam aplikasi Microsoft Teams juga. Okey. Izin saya perkenalkan sedikitlah pasal mengenai pencerama atau panel kita pada hari ini. Okey. Panel kita diberi nama Azlina, Puan Azlina binti Hamdan. Okey, merupakan pensyarah dari Jabatan Perdagangan Politeknik Mersing ataupun kita PMJ lah, aka PMJ. Mempunyai pengalaman 13 tahun mengajar. Okey, ini bukan biasa-biasa ni. Okey, ini mungkin luar biasa. Okey. Jadi kalau kita cerita pasal pengalaman, mungkin 13 tahun tu cukup luas pengalamannya kan. Okey. Ada apa-apa homework Dr. Nizam nak ingatkan pasal main Jumaat ke apa? Oh ya, yeah. Kita ada sedikit perubahan untuk sesi kita, siri webinar kita pada esok hari, yang mana kita telah awalkan 1 jam untuk kedua-dua sesi webinar slot pagi ya. Yang mana slot pagi, slot yang pertama akan bermula jam 9 pagi ya, 9 pagi sehingga 10 pagi untuk slot yang pertama. Dan slot kedua akan bermula setengah jam selepas itu pada jam 10.30 pagi sehingga 11.30 pagi. Jadi ini diharapkan untuk kita boleh mengatur masa supaya boleh peserta-peserta dan juga kami semua insyaAllah untuk ke masjid untuk sembahyang Jumaat lah, bersolat Jumaat. InsyaAllah semoga ada rezeki minggu ini. Minggu ini. Jadi diingatkan sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti seri webinar pada kali ini, boleh pertanyakan soalan di ruangan Q&A ataupun di ruangan chat lah. Okay, jadi kita tidak ada dua secara voice feedback. Jadi kita boleh tanyakan apa-apa soalan yang berkaitan. Okay, dan seperti biasa kita akan benarkan panel kita menerangkan input-input yang nak diberikan untuk setengah jam yang terawal, dan kita akan buka kepada Q&A okay, dalam mencelah dalam waktu-waktu yang seterusnya lah. Jadi rasanya tak ada apalah. Dr. Nizam ada pengalaman ke guna MS Team ni? Pengalaman banyak tu tak adalah. Jadi itu sebab saya berminat nak tengok pembentangan daripada panel kita ni. Pengalaman kita ni mungkin sekadar kita laksanakan mesyuarat, buat BC dan sebagainya. Jadi mungkin panel kita ni boleh memberi lebih maklumat, informasi dan demonstrasi macam mana, bagaimana kita boleh menggunakan Microsoft Teams ni untuk aktiviti PDP secara online kita. Baik. Itu yang kita bawa kita punya panel ni. Okay. Berketepatan dengan tajuk penggunaan Microsoft OneNote atau Class Notebook di dalam Microsoft Teams. Jadi tanpa membuang masa, kita serahkan kepada Puan Azlina. Ya, persilakan Puan. Okey, terima kasih Tuan Moderator. Specialnya pagi ni moderator saya sampai 2 orang. Okey. Okey, assalamualaikum. Kepada semua pendengar webinar, penonton webinar dan juga pengikut setia webinar Anjuran BIPD.
So hari ini bagi meneruskan kesinambungan kelas terdahulu daripada Puan Masuria dan Puan Suhana, pagi ini saya punya tajuk sebenarnya fokus kepada penggunaan OneNote, dan juga saya akan share juga daripada OneNote ni nanti kita boleh integrate masuk ke dalam Microsoft Teams dan dikenali sebagai kelas notebook. Okay, tu saya punya tajuk lah secara ringkas. Jadi, okay, ini saya, okay, Azlina daripada Politeknik Mersing seperti Tuan Moderator dah perkenalkan tadi. Okay, saya juga adalah MIE Trainer untuk 2019 dan 2020. Okay, jadi kita bagi special untuk pendengar webinar kita ataupun penonton webinar kita untuk yang follow kita punya sesi sampai habis, kita akan ada token sedikit daripada Microsoft kepada peserta. Okay. So, saya terus kepada apa objektif yang patut saya habiskan yang patut saya komplitkan dalam masa tempoh sejam untuk sesi webinar pagi ni. Okay, nervous ni dia macam saya kata sebab apa? Orang tak ada ke depan, tak nampak orang tapi sejuk dia tu saya kata lah. Cuma lah itu Syam, dia pun nervous. Tak apa, tengok muka Ganim okay. Okey, jadi saya pecahkan saya punya slot pagi ni kepada dua. Yang pertama, OneNote. Saya tunjuk OneNote dulu, kemudian baru kepada kelas notebook. Sebab OneNote dan kelas notebook ni adalah dua benda yang sama. Cuma bila kita integrate masuk ke dalam Microsoft Teams, dia dipanggil sebagai kelas notebook. So, saya mulakan dengan objektif pertama untuk OneNote dululah. Okey, saya akan terus hands-on, tapi saya percaya tuan-tuan dan puan-puan mungkin tak sempat, saya memang akan laju. So nanti bila boleh tengok rakaman balik dan boleh replay baliklah sebenarnya apa yang saya tunjukkan pagi ni. Okey. Untuk fungsi OneNote yang pertama, okay, saya akan klik notebook. Saya akan ajar macam mana nak access notebook. Okay, saya akan tunjuk melalui tiga kaedah. Dua kaedah saya tunjuk, satu lagi saya cakap saja. Okay, yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke browser. Okay, boleh pergi ke browser. Kalau tuan-tuan dan tuan-tuan dan puan-puan ada. Ada account Office 365 boleh. Okay, contoh saya pergi masuk ke office.com. Boleh terus sign in ke dalam web office.com. Okay, saya masuk office.com. Okay, tuan-tuan dan puan-puan boleh cari dekat sini OneNote. Kat sini ya, nampak OneNote. Dia tak ada nama lain lah, memang nama dia OneNote. Okay, boleh klik melalui OneNote di sini. Puan Azlina, kita tak nampak Puan Azlina dah masuk pada office.com tadi ke? Dah masuk dah. Kami tak nampak. Saya mungkin pilih slot kot. Kejap ni saya share screen saya semula. Okay. Okay, nampak dah? Belum lagi. Sekejap ya, kami pun akan cuba bantu Puan dari segi teknikal. Okay. Tengah-tengah alih-alih kan? Okay. Okay, baru nampak? Yep. OneNote right. Dengan penggunaan Microsoft One tu Ya, ada warna purple kan? Yes. Yeah. Okay. Right. Okay. Saya sampai di tempat yang betul lah. Okay. Kalau first time masuk, bila kita klik, okay, saya patah balik lah. Kita dah masuk kaedah pertama. Kaedah pertama melalui office.com. So dekat office.com ni kita kena cari OneNote lah. Kalau kata tak ada OneNote dalam senarai office.com, boleh try klik dekat all apps. Nanti dia akan keluar semua. Okay, kalau tak ada lah. Macam ni ada. Okay, saya klik dekat OneNote. Warna purple ya. Jangan salah, jangan tersilap klik. Okay, macam saya dah ada banyak OneNote. Dia akan keluar senarai ya. Kalau bagi yang tak ada, dia akan keluar kosong dekat sini lah. Alright. Okay. Apa fungsi, bila saya sebut OneNote ni, apa yang terbayang sebenarnya? Okay, saya bagi contoh yang mudah . Kalau kita pergi meeting, kita bawa apa ? Kita pergi meeting, kita bawa buku betul? Kita pergi kursus, kita bawa buku nota. Betul tak? Buku nota. Yes. Sekarang ni tak perlu bawa buku-buku tu semua.
sebab semuanya kita akan catat melalui OneNote. Ha, jadi dalam kata lain, OneNote adalah buku digital. Buku digital. Alright. Itu kaedah pertama. Okay. Saya tak suka guna kaedah pertama sebab kalau tuan-tuan dan puan-puan akses OneNote menggunakan kaedah yang pertama ni, kita punya features-features dalam OneNote tu kita takkan dapat yang penuh. Okey. Jadi saya sarankan kita gunakan kaedah kedua iaitu menggunakan Windows 10. So ini bonus lah untuk sesiapa yang laptop ataupun PC-nya menggunakan Windows 10. Windows 10 dia akan datang sekali dengan dengan aplikasi OneNote. Okey, cara dia, okey, bagi pengguna Windows 10, pergi dekat button Windows ni, okey. Dekat sini, klik situ, okey. Cari lambang OneNote, OneNote for Windows 10. Kalau tak ada lambang ni, boleh search dekat sini. Okay, OneNote for Windows 10. Eh, nama dia mesti macam ni. Kalau kita klik OneNote saja 2016, kita akan dapat full version punya OneNote. Okay. Saya klik kat sini, dah jumpa OneNote, saya klik open. Okay. Bagi first timer, dia tak akan keluar paparan macam saya lah. Kena kena sign up dulu ataupun kena sign in lah. Kena sign in, eh. Mesti sign in. Okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada account Office 365, mesti ada OneNote ni. OneNote ni takkan tiba-tiba dia kata, eh, saya tak dapat OneNote. Mustahil lah, eh. Okay. Jadi, bila semua yang ada Office 365 ada access untuk OneNote, so kita kena login dulu. Macam saya dah login dah. Bila login lah, kita akan nampak lah. Bila lepas login berjaya, kita akan nampak nama kita dekat atas ni. Okay. Alright, saya akan ajar, okay, yang pertama macam mana nak create notebook melalui OneNote for Windows 10, eh, for Windows 10. Okay, saya akan, okay, ini ni, dia umpama macam ni, eh. Saya tunjuk dulu yang saya punya. Saya ada buku, saya ada buku dekat sini, buku Azlina. Dalam buku Azlina ni, okay, kalau tengok ada banyak bab. Ada quick notes, ada business accounting DPM, ada recipe, ha, orang perempuan kan. Saya sebenarnya menggunakan OneNote, mula-mula saya guna OneNote, saya tak guna untuk kat kelas. Saya guna untuk personal dulu. Saya simpan recipe, saya pergi meeting, ha, semua saya rekod dekat sini. Okay, saya belajar-belajar OneNote, menggunakan OneNote untuk personal use lah. Okay. Kalau semalam kita hadir ke webinar Puan Zaitun, dia ada kata senaraikan tugas-tugas yang dalam 4 kuadran, 4 kuadran. Ada salah satu dia, kalau silap saya, penting tapi tidak segera, penting dan segera. Okey, boleh gunakan OneNote ni untuk senaraikan kita punya list berdasarkan priority 4 kuadran tadi, ya. Okey, alternatifnya lah boleh gunakan juga. So ini buku saya, okey tak? Okey, saya ulang, dalam Azlina ni ada banyak buku. Okey. Contoh saya buka satu buku, eh. Saya buka buku resepi saya. Okey. Dalam buku resepi saya banyak bab. Ada banyak bab. Alright? Ada banyak bab. Ada resepi kuah soto, ada sambal resepi sambal kacang. Contohlah. Teruslah dengar tengok ni. Apa dia? Rasa lapar terus tengok tengok resepi ni. Ini resepi memang confirm jadi doktor kalau buat, eh. Okay. Saya nak ajar macam mana kita nak createkan buku. Okay, first step, bila kita klik dekat sini, dekat penjuru kiri atas, betul. Ada anak panah ni, okay. Bila kita klik arrow kecil ni, dia akan keluar add notebook. Okay, so hari ni saya nak try add satu buku untuk kita punya webinar pagi ni. Tajuk saya webinar BIPD. Okay, Azlina. Okay, saya nak create menggunakan akaun Azlina at PMJ. Saya ada dua akaun tapi saya nak create hari ni melalui PMJ punya akaun lah. Ataupun kita kenali sebagai akaun organisasi. So saya klik dekat situ. So saya create notebook saya. Okay, tempoh dia creating ni, dia based on kita punya internet laju atau tidak lah. Saya punya internet dekat PMJ memang slow sikit walaupun pakai data. So dia kan creating tu lama, eh. Alright. Sementara tu ada soalan tak, doktor?
sementara kreatif. Sementara ni tak ada lagi. Jadi kita lalukan secara kita untuk tanya soalan ya. Boleh tanya bermula daripada sekarang. Boleh klik pada butang Q&A tu, boleh tanya soalan untuk sama ada terus kepada panel ataupun kepada kami. Wah, internet saya very poor lah hari ini. Okay, sementara tu saya boleh jawab soalan yang ditujukan kepada pihak penganjur lah. Ada ditanya rakaman webinar boleh tengok di mana. Okey, Puan Nabila, boleh ke laman web rasmi webinar ini di celt.edu.my/webinar ya. Kita akan letakkan pautan ke, untuk rakaman-rakaman webinar kita di situ selewat-lewat ataupun sekurang-kurangnya 24 jam selepas sesi webinar tamat. Teruskan Puan, silakan. Okey, disebabkan masalah internet. Okey, saya bagi contoh tadi tapi tak berjaya create eh. Bila tak berjaya create, dia akan misplace section. Okey, saya tunjuk contoh yang dah berjaya lah. Okey, yang dah berjaya. Okey, katalah tadi dekat ruang dekat sini saya dah create notebook, add notebook. Katalah saya dah berjaya create satu resepi. Okey, saya punya notebook dekat sini adalah resepi. So dekat dia akan keluar yang senarai kita dah create tadi, dia akan keluar dekat sini. Okey, contoh tadi saya akan create dulu satu buku, nama dia azlina@pmj.edu.my, contohlah, contoh. Dalam buku ni, okey. Dalam buku ni, bila saya klik buku Azlina ni, dalam ni banyak lagi bab-bab. Okey. Bab-bab ni saya create macam mana? Saya create melalui add section pula. Okey, saya nak section pagi ni slot kedua webinar. Okey, itu tajuk saya eh. Okay, dia laju pula dekat sini. Add section. Okay, add section. Dalam section tu pula ada sub-sub topik. Okay, sub topik. Contoh saya nak letak kalau dekat kelas kita lah kan. Contoh bab satu. Nampak eh? Bila saya letak nama bab satu, dia akan automatik keluar di page dekat sini. Bab satu. Okay, saya nak add page lagi. Bab dua. Bab dua. So dia automatik keluar bab dua. Yang saya suka ni, okay, katalah hari ni saya pergi meeting, saya pergi mesyuarat, saya add page, saya ada meeting lah, kata meeting dengan BIPD lah contoh, meeting BIPD. Apa yang saya suka, kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan dia, bila kita, once kita create, dia akan record bila kita create OneNote tu. Contoh tarikh hari 18 Jun 1948. So kalau pergi meeting senang lah. Bila orang tanya bila pergi meeting, oh minggu lepas, berapa hari bulan, pukul berapa start, semua dah ada dekat sini, kita tak payah set apa-apa pun. Bila dia record, bila once kita create page tu, dia boleh record bila masa kita kali pertama kita create page tu. Alright, untuk okay, objektif pertama saya dah tunjukkan create notebook. Okay, objektif kedua add section pun saya dah tunjuk. Yang ketiga add page pun saya dah. Okay, saya akan go through setiap tab-tab yang ada ataupun menu yang ada dekat dalam OneNote. Okay, yang ini menarik. Okay, yang ini menarik sebab for sure lecturer mesti guna. Kalau bukan lecturer pun pergi meeting nak simpan apa-apa data pun boleh gunakan OneNote. Okay. Saya ada tertinggal. Tadi saya kata ada tiga kaedah masuk untuk buat capaian kepada OneNote kan. Yang pertama melalui office.com, yang kedua kita khas untuk pengguna Windows 10, yang ketiga kita boleh capai OneNote ni melalui aplikasi yang dimuat turun ke dalam handset kita. Okey, nama dia OneNote. Lambang OneNote, lambang yang sama. Cari je dekat Play Store. Kalau pengguna Android lah. Saya pengguna Android. So, ambil dari Play Store, so kita install kan OneNote tadi. Okay. Ya Puan, berkenaan dengan aplikasi tadi juga. Dia hanya yang Windows tadi, built-in hanya dalam Windows 10 ya Puan eh? Ya saya, betul. Windows yang lain, contoh sebelumnya Windows 7 semua tak ada ya? Windows 7 saya tak pasti, tapi kalau Windows 8 ada, tapi dia bukan version desktop punya, bukan desktop version. Dia takkan dapat paparan macam saya. Paparannya berbeza. Jadi interface-nya agak berbeza lah antara Windows 10 dan juga Windows yang lain. Dari segi aplikasi OneNote. Okay.
the best daripada Windows 10 lah. Saya boleh kata the best daripada Windows 10. Okay. Saya akan mulakan dengan setiap setiap tab. Okay, kalau tengok dekat atas ni, nampak ke saya punya cursor eh? Jadi saya jalan ke macam ni, okay, kita akan nampak. Tengok chat ke. Kita akan nampak insert, okay, draw, view, hub dan kelas notebook. Okay. Untuk home, tak semua saya akan touch lain sebab kekangan masa. Okay, tapi saya akan tunjuk yang paling menarik lah untuk lecturer apply dalam kelas. Home macam biasa, eh. Home kita sama macam dalam Words, okay. Ada dua, contohnya kalau Words tu dia memang atur kita boleh type dari mana ke mana kan. Tapi kalau dalam OneNote ni nak type dekat sini boleh. Gerak cursor nak type dekat sini boleh. Dekat sini pun boleh, ikut suka kita. Kat mana nak letak, eh? Itu yang menarik ni OneNote ni. Kat mana nak letaknya tu, kita ikut kita lah, ikut cursor kat mana kita. Kita letak cursor kat situ, kat situ dia menaip, eh. Contoh saya dekat sini, saya dah type in, delete. Saya highlight, saya delete. Pakai mouse senang, eh. Siapa ada touch screen punya ni, boleh touch je. Dia boleh delete. Okay. Boleh ubah font, boleh ubah size, boleh boldkan. Okay, sama ini sama macam possible, eh. Boleh color semua, okay. Itu untuk button. Untuk button home. Saya tunjuk features yang basic je. Kalau saya pergi satu-satu, satu jam tak sempat. Tapi sebenarnya banyak boleh buat dengan OneNote. Okay, insert. Faham. Yes. Okay, ini Puan, menarik. Okay. Puan, ada satu soalan ni. Alright. Dia kata pada awalnya dia sign in guna ID institusi lah. institusi.edu.my. Okay. Pada saat akan datang, dia berhenti pula. Dia pindah. Tak kerja dekat institusi tu. Adakah bagaimana keadaan dia punya bahan-bahan dalam OneNote tu? Okay, of course lah, kalau first time kita menggunakan OneNote ataupun kita create OneNote tu menggunakan akaun organisasi ataupun institusi. Tapi kalau dah kita punya username ataupun akaun kita dah tak wujud, data-data dalam tu hilang. Okay. Tapi untuk mengelakkan hilang, saya cadangkan kalau sayanglah bahagian dalam OneNote ni, guna akaun personal. Macam saya tadi ada dua akaun kan, guna personal untuk create OneNote. Untuk create OneNote. Ada cara untuk archive tak, Puan? Saya rasa ada doktor, tapi saya tak explore. Rasanya ada sebabnya masukkan kita punya OneNote ni ke dekat dalam SharePoint ataupun kita punya OneDrive. Okay. Tapi saya tak tunjuklah hari ni. Tapi kalau tengok dalam OneDrive memang ada, eh, memang wujud OneNote punya file ni. Okay, saya boleh teruskan ya? Terus. Okay, teruskan Puan. Okay, dekat bahagian insert, kita boleh insert table macam Word. Okay, contoh saya nak masuk insert table, saya pilih, eh. Okay, dia keluar table kat sini. Drag je table tu, kata nak letak dekat sini. Okay, habis cerita, eh. Okay, saya nak insert file. Boleh insert file juga. Yang ni mungkin lambat sikit. Okay, insert file. Kita dah siap-siap masuk file kita. Okay, saya nak insert file ni. Tengok berbeza, eh. Okay, dia tanya saya nak insert as attachment ke print out. Okay, saya tunjuk dulu. Kalau saya insert as attachment, dia jadi macam mana? Dia jadi macam ni. Jadi seketul macam ni. Eh, nak guna kita klik lah. Nak guna kita klik. Okay. Tapi kalau saya nak insert, saya nak insert dekat sini. Saya nak insert file juga. Okay, saya nak insert. Tadi file dia bagi saya dua pilihan kan, tapi bila saya dah masuk sekali, file tu dia jadi satu pilihan je boleh buat keluar. Okay, saya nak insert print out pula. Beza dia, tadi satu insert file, satu print out. Okay, tengok beza, eh. Saya akan insert file yang sama macam ni, taksonomi ni. Saya akan insert taksonomi juga. Saya akan insert, tapi saya insert print out. So tengok dia akan jadi macam mana. So dia akan jadi, kenapa dia kata tak boleh, eh? Tiba-tiba tak boleh. Insert print out. Okay, taksonomi. Okay, dia tengah. Okay, nampak. Dia inserting print out. Print out tu maksudnya kalau kita punya
file tu ada 4 page, dia akan buka siap-siap 4 page. Kalau buku teks tu, kalau kita insert kita punya buku teks atau workbook, dia akan buka siap-siap untuk kita. Nampak? Okey. Tadi saya insert file taksonomi, dia keluar ketul macam tu. Tapi bila saya insert print out, dia buka siap-siap file tu untuk saya. Dia buka siap-siap ni file ni untuk saya. Okey, apa kegunaannya bila dah buka siap-siap ni? So maksudnya kita boleh attach kita punya lecture note dekat dalam OneNote. Sampai fungsi draw nanti saya tunjuk apa bestnya bila kita boleh insert print out ni. Okey, ni saya habiskan dulu fungsi dalam insert. Okey, kita masuk. Okey, dengan insert picture, saya nak daripada file, katalah saya nak masukkan gambar dekat desktop saya. Kenapa tak boleh eh? Insert picture daripada file. Okay, desktop. Saya tahu kenapa desktop saya tak boleh pergi pula. Contohlah, ni gambar kat mana jadi ni. Patutnya ada banyak gambar Katalah saya nak masuk gambar ni. Masukkan je apa-apa gambar pun senang, macam Word. Okay, kita insert terus. Okay, kita klik. Nak masukkan link. Okay, nak masukkan link pun boleh. Cara dia, insert link. Okay, kita nak apa? Katakan saya nak masukkan link saya punya story dekat sini. Terus ini saya punya URL, yang belah bawah ni URL. Dekat sini saya nak buat sway. Oh, sway pula. Sway. Okay, text to display. Okay, insert insert. Dia akan keluar perkataan kat sini. Dapat kita punya OneNote nanti, dia akan klik sway ni keluar dekat mana. Sway ni akan keluar dekat browser nanti. Dia akan keluar dekat browser. Mana-mana link yang kita buat. Okay, nampak? Dia dah keluar browser baru. Sway. Dekat saya punya, dekat saya punya screen lah. Itu kalau kita masukkan menggunakan link. Okay, ada insert apa lagi dekat sini. Insert audio ni, kita boleh record suara kita. Contoh, okay, saya mungkin saya daripada Jabatan Perdagangan ni, mungkin lecturer daripada technical kot. Technical ataupun lecturer daripada JPA, dia letak gambar ni tak cukup kuat untuk dia nak bagi student faham. So dia boleh letak, okay, dah letak, kata dah letak roda hijau ni, nak explain lagi. Nak explain further about the domain taxonomy ni, mungkin dia boleh letak audio. Insert audio, record audio. Okay. Boleh rakam suara dekat sini. Boleh rakam suara dekat sini. Nanti bunyi boleh explore Boleh explore. Saya tunjuk je lah. Dia dah start recording dah sebenarnya ni. Okay. Stop. Kat sini. Nampak 17 saat dah dia recording. Bila stop recording tadi. Recording suara kita ni akan keluar dekat sini. So kita klik je. Boleh rakam suara dekat sini. Boleh rakam suara dekat sini. Nanti bunyi boleh explore. Saya tunjuk. Nampak? Dia dengar balik suara saya record tadi kan? Macam itulah. Mudah sebenarnya kalau kita gunakan OneNote dalam kelas Okay, seterusnya insert. Ada apa lagi? Insert. Okay, saya pergi. Alright. Insert equation. Okay, saya nak. Saya pasti yang ramai-ramai antara kita ni ada lecturer matematik kan. Saya bagi satu equation macam mana OneNote ni memudahkan kerja kita. Kita ajar equation dekat student matematik 2x tambah tambah 3 sama dengan katalah 10 Katakan 10. Alright. Macam mana OneNote ni memudahkan kita punya tugas sebagai cikgu matematik ke lecturer matematik ke kan, yang mengajar anak-anak pun boleh guna. Okay, saya dah masukkan equation saya. Saya highlight. Saya tak nak ajar equation hari ni. Okay. Ni, saya highlight ni. Saya pergi dekat kalau siapa PC dia besar, screen dia besar, dia tak akan nampak arrow ke bawah macam cursor saya tunjuk ni Tapi sebab screen saya kecil, dia tak akan tunjuk semua features. So saya kena klik arrow kat bawah ni. Okay, pilih max. Okay, nampak? Dia detect saya punya equation. Kemudian dia tanya kita, kita nak buat apa dengan equation ni? Kita kata kita nak solve. Kita pilihlah solve. Nampak? Dia terus bagi kita jawapan.
Bagi jawapan tau. Ha, dia terus bagi kita jawapan. Jawapan kita X adalah 3.5. Tapi kadang-kadang kita nak macam mana dapat jawapan 3.5 tu kan? Dia minta dia show step dekat sini. Ha, dia ajar pula kita macam mana dapat 7/2 tadi tu. Ha, dia kata first step kena subtract, divide. Itu menariknya dekat sini. Okay. Yang ini saya tutup je, fungsi perasan ni untuk dekat gambar buku dengan speaker. Sebenarnya ini adalah apa orang kata, menariknya Microsoft banyakkan jadi apps dia datang dengan immersive reader. Immersive reader tu dia tolong baca dengan kita. Contoh, subtract, thrift, both sides ni dia baca untuk kita. Ada suara baca untuk kita. Student pasang one ni, ada one note ni, dia punya lab fungsi ni dia dapat lah. Doktor, saya dengar gemuk suara saya balik. Saya tak tahu kenapa. Okay. Lagi satu fungsi yang sangat menarik iaitu generate a practice quiz. Cikgu-cikgu ataupun lecturer-lecturer, confirm lah, saya pasti. Kita lepas mengajar kita nak buat short quiz kan, ataupun nak buat latihan dalam kelas ke macam mana kan, ataupun quiz kita nak generate soalan yang seakan-akan. Yang seakan-akan soalan kita tadi 2x tambah 3 sama dengan 10, tapi kita tak nak fikir banyak. Kalau boleh nak pick je soalan tu dan dah ada jawapan siap-siap, dan dah ada pilihan jawapan untuk dijadikan sebagai quiz, tak ada masalah dengan OneNote. Kita klik pula dekat generate a practice quiz. Kita generate ini pun saya punya internet slow, dia tak generate untuk saya. Ha, lambat sikit dia generate. Dia akan generate soalan yang seakan-akan soalan kita. Dia tanya pula kat kita, berapa banyak kita nak generate soalan seakan-akan tadi? 3 ke 2 ke? Okey, katalah saya nak ambil 2 je. Saya nak apa? Saya nak paparkan terus dalam kelas soalan. Itu ada jadi macam mana? Alright, dia nampak dia keluar Microsoft Form dekat sini. Okay. Tengok, perasan tak? Dia keluar soalan seakan-akan tadi. Dia generate ni, auto generate tau, saya tak buat pun soalan ni. 5x tambah 1 sama dengan 4, siap pilihan jawapan. Okay, so lepas ni kalau nak buat quiz, okay, ambil je soalan daripada ni. Senang. Kita masukkan satu equation yang seakan-akan soalan kita nak beri dekat student ataupun kita tengah ajar. Lepas tu OneNote akan generate untuk kita. Contoh Microsoft Form ni. Okay, untuk first timer yang tak pernah nampak Microsoft Form, kalau Google dia ada Google Form. Tapi kalau Microsoft dia ada Microsoft Form. Sama je fungsi dia. Right? Sama je fungsi dia. Okay, itu paling menarik lah. Okay, setakat ni. Tuan moderator, ada apa-apa soalan? Saya takut saya terlalu laju. Okey Puan, maknanya nampaknya macam peserta kita ni memang semuanya faham belakalah. Memang hebat-hebat. Belum ada soalan. Oh, ada soalan baru masuk. Saya cuba tengok adakah soalan tu. Okey, daripada Puan Siti Kuratu Aini Mahat, kalau untuk equation kimia ada tak? Contoh equation untuk kimia. Yang ni tadi equation untuk math kan? Atau komen saja. Alamak, kimia tu saya tak pernah belajar kimia. Equation kimia tu macam mana? Bukan O2. CO2 macam tu lah. Oh, tak ada. Ini memang hanya untuk matematik saja. Okey. Membaca boleh, belajar membaca. Ah, right. Immersive reader tu memang diajar kita baca. Dia bacakan untuk. Okay, satu lagi Puan, ada sejauh mana, walaupun maths equation tu, sejauh mana dia punya tahap dia yang boleh pergi? Adakah sampai ke tahap pembezaan, kamiran dan sebagainya? So far saya tak pernah guna lagi. Sebab kat ni dia punya fungsi, matematik tu fungsi dia, ada beberapa fungsi selain daripada soft eh. Dia boleh draw graph, tapi kalau saya aja juga pembezaan, tapi saya tak pernah guna. Sebab setakat ni saya perasan untuk solve dan juga graph. Tapi mungkin ada kalau saya perasan. Mungkin boleh explore lah. Ya, okay. Itu keyword dia. Kita galakkan peserta kita untuk explore apa fungsi-fungsi yang ada dalam OneNote lah. Kita hanya bagi pendedahan pada pagi ini kan. Jadi kita galakkan semua untuk explore semula. Okay. Teruskan Puan. Terima kasih.
Next eh, saya sudah habis dekat insert. Insert ni agak panjang jugalah eh, agak banyak kita boleh explore. Okey, kedua draw. Draw ni saya suka. Okey, draw ni saya sangat suka. Ingat tak tadi? Tadi saya ada masukkan nota dekat sini. Okey, kalau saya masuk kelas, saya paparkan OneNote ni. Okey, saya paparkan, saya tak papar PowerPoint. Saya paparkan nota PowerPoint yang dah dimasukkan ke dalam OneNote untuk saya ajar dan saya conteng nota saya. Okey, ataupun dalam bahasa lain kita gunakan digital ink. Okey, kalau perasan dekat atas ni ada menu draw, bila kita klik draw ada banyak pen keluar. Okey, ada banyak pen keluar. Siapa yang menggunakan touch screen dan ada pen, okey ada pen, boleh conteng. Okey, boleh pilih pen apa nak guna dekat bahagian draw ni. Okey, macam saya nak pilih, katalah saya nak pilih color hitam. Okey. Nampak? Ini internet saya slow. Bila saya conteng, contoh saya nak highlight C2 ni apa. Okey, saya pakai mouse. Pakai mouse pun boleh sebenarnya. Okey. Pen slow. Sini. Right. Saya nak highlight, saya kata saya nak tunjukkan. Ha, nampak? Yang saya tanda right tadi dia baru keluar dekat sini. Ha, katalah saya nak pilih, saya nak highlight ni. Saya nak terang C3 ni apa. Jadi bila kita cakap je kadang-kadang student ni tak nampak eh. Dia tak nampak. Okay, saya conteng C3 ni. Ha, saya kata saya nak. Okay, sekarang ni saya dekat C3. Pen saya tak boleh guna sebab internet slow sangat. Slow sangat ni, bukan slow dah ni. Okay, ha, tu. Ha, saya bila saya explain kat kelas, okay, C3 ni adalah bla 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 bla. Okay, betul. Barulah student boleh fokus instead of kita nak share PowerPoint yang kita tak boleh conteng. Sebenarnya agak sukarlah. Kita nak sebenarnya nak explain yang which part yang kita nak stresskan dekat student. Jadi bila kita boleh menconteng di OneNote, itu memudahkan kita untuk explain yang perlu di dalam kelas ya. Banyak pilihan warna. Saya sebenarnya dah jimat dah. Semester lepas saya tak pakai marker pun sebenarnya masuk kelas. Saya buka masuk kelas, saya buka nota melalui OneNote, saya conteng nota saya menggunakan pen. Kalau nak pakai mouse pun boleh. Tetapi tulisan kita tak sekemas macam kita menggunakan pen lah. Alright. Draw ni saya paling suka draw. Ruler siapa ajar matematik nak ajar apa tu? Lukis berdarjah. Okey, boleh gunakan ni 22 darjah. So nanti boleh ambil pen, boleh draw dekat pembaris. Tunjuk. Saya internet saya sangat slow, sorry. Saya tak boleh nak tunjuk conteng dekat pembaris ni macam mana. Ya, yeah? Boleh gunakan ruler, shape ni saya boleh, dia boleh detect shape kita. Kalau seakan-akan bulat, dia akan jadi auto circle. Dia akan jadi bulat. Ni boleh kita explore. Saya minta maaf lah. Internet saya sangatlah slow hari ni. Tak boleh nak buat apa-apa sangat eh nak tunjuk. Cuma mungkin saya boleh tunjuk contoh nanti yang saya dah pernah buat. Okay, view. Okay, view. Dekat sini saya nak sentuh mengenai rule line saja. Bila saya mengajar dalam kelas, perasan tak kadang ada sesetengah kita ni makin lama tulis dekat whiteboard, tulisan dia makin ke atas ataupun makin ke bawah. Jadi untuk mengelakkan tulisan kita menyengit ke atas ataupun ke bawah, saya suka letak rule line dekat saya punya OneNote. Nampak dia keluar line. Okay, nampak dia keluar line macam ni. Jadi kita menulis nanti, bila kita menulis ataupun kita menaip memang tegak lah eh. Bila menulis nanti, bila pakai pen tulisan kita akan ikut macam kita tulis dekat buku lah eh. Macam kita menulis di buku lah. Bila kita letak rule line dekat dalam kita punya OneNote. Okay, untuk OneNote share notebook. Okay, saya sampai objektif kelima iaitu share notebook. Okay, share notebook ni kita boleh share. Sekali lagi kalau internet saya tak ada masalah. Okay, saya boleh share OneNote saya ni. Contoh saya dah buat hari ni punya kelas satu jam. Contoh kelas satu jam saya dah conteng saya punya nota. Perasan tak student kalau kita conteng kat nota kita, dia pun ikut conteng kat nota dia. Okay, tapi kadang-kadang dia tak sempat salin apa kita conteng. Jadi apalah salahnya kalau kita dah ada gunakan OneNote ni dan contengan kita lengkap,
dekat kita punya nota, sharekan pada student. Share, cara dia klik share dekat penjuru atas kanan. Anyone with the link can edit. Saya tak nak collaborate ramai-ramai lah. Saya nak tak nak bagi dia edit. Saya nak bagi link saja untuk dia tengok sebagai PDF. Okay, apply. Ambil link ni, copy link. Okay, copy link, sharekan dekat WhatsApp. Sharekan dekat SIDOS. Sharekan dekat dalam Teams macam Puan Suhana ajar tadi kan. Sharekan link ni dekat dalam Teams pun boleh. Alright. Jadi habis objektif 1 sampai 5 untuk notebook. Saya tak masuk Teams lagi. Nanti saya ajar next punya objektif yang selepas ni macam mana nak mudahkan student access kita punya OneNote instead of dia masuk OneNote tu seorang-seorang ataupun kita share satu-satu. Itu sangat orang kata susahlah kalau kita nak share setiap kali kelas kita nak share. Saya tak nak. Saya nak mudahkan proses share nota dalam OneNote tadi. Okey, ada soalan tak untuk OneNote doktor? Ada satu soalan. Sambil tu boleh silakan soalan, kita perlukan lebih banyak soalan. Okey, ada soalan ni. Apakah nama pen yang puan gunakan tu ya? Nama pen eh? Saya bagi beberapa pilihan lah. Kalau kita pakai Samsung, apa-apa saja phone Samsung, kalau kita akses melalui OneNote melalui Samsung lah, nama dia boleh cari dekat Shopee, boleh cari dekat Lazada. Nama pen tu apa ni? Stylus pen. Stylus pen. Tapi make sure stylus pen tu berfungsi kita punya handphone lah. Tapi Android memang tak ada masalah lah untuk dapatkan pen. Kalau phone dia berkaitan dengan pen. Saya dia adik macam tukar jual hari ni. Okay. Pen yang saya guna, dia datang sekali dengan saya punya laptop. Kalau tuan-tuan dan puan pergi cari kat kedai, cakap je saya nak cari laptop yang apa touch screen. Saya nak minta saya dengan pennya. Kalau ada pen lagi bagus. Ini yang saya tengah guna lah sekarang. Banyak brand dah boleh. Dah boleh ada. Tak silap saya Dell pun ada, Huawei pun ada pen, tapi paling bagus Surface lah. Saya guna Surface sebab Microsoft. Microsoft ni. Menjawab soalan? Okay. Ya, terima kasih Wan. Ya, dia sebenarnya ada banyaklah pilihan yang kita boleh buat. Kita boleh dapatkan ya di kedai-kedai dan juga di online. Jadi terpulang pada kita untuk memilih. Jadi soalan seterusnya, untuk storage limit ni, ada yang bertanyakan berapakah storage limit untuk kita simpan OneNote kita, nota kita dalam OneNote ni. Okey, kita macam saya beritahu tadi, kita punya nota dalam OneNote ni dia akan simpan dekat OneDrive. Okey. Kalau akaun organisasi first time kita guna, kita akan dapat sampai 1 terabyte. Okey, 1 terabyte tu banyak tu, kalau kita beli external hard disk pun mahal kan. Okey. Tak cukup 1 terabyte dah habis, dia akan upgrade jadi 2, dia upgrade jadi 5. Jadi selagi tak penuh gunalah OneNote kita. Tapi tu untuk dia upgrade automatik ke Buan tu? Apa dia? Upgrade yang kata daripada 1 tera kepada 2 tera tu automatik? Ya, automatik. Oh. Boleh hubungi ICT poli tadi masing-masing lah. Untuk info lanjut guna OneDrive punya apa capacity. Alright. Saya boleh teruskan ni doktor? Ada soalan. Soalan. Ini pertanyaan. Sebabkan mungkin dia lihat demo puan tadi. Jadi dia timbul curiosity di pihak dia kata penggunaan OneNote ni perlukan internet yang kuat ke atau boleh juga offline? Boleh offline, tapi hari saya online kan, tu yang lambat. Saya offline kan dia. Okey, macam ni. Saya bercakap mengenai aplikasi sebenarnya macam mana. Kalau kita buat offline, dia tak sync. Contoh, saya ada akaun OneNote dekat handphone saya. Saya ada akaun OneNote dekat saya punya PC. Saya ada akaun OneNote dekat saya punya laptop. Kalau saya tak online kan, kalau saya buat dekat saya punya laptop saja, dia tak sync dekat saya punya phone, dia tak sync dekat saya punya PC. Tapi kita suka benda tu bersync kan, supaya kita pergi office, PC office semua dia kan. Saya kata online. Okay. Oh, so maknanya kita boleh buat dalam local drive dulu ataupun dalam device kita sendiri. Kemudian at the end of the day macam hujung malam ke kita boleh sync
kepada semualah kan. Auto sync, kalau ada internet dia jadi auto sync. Oh, okey. Ya. Okey, saya teruskan. Macam tadi saya ajar mengenai OneNote saja tapi tak nampak kat mana penggunaan dekat Teams eh. Kali ni saya nak tunjuk penggunaan dekat dalam Teams. Okey. Saya akan ulang sedikit apa yang Puan Suhana dan Puan Masuria dah tunjuk pagi tadi. Okey, macam biasa kita pergi cari Teams. Okey, kita pergi dekat kalau pengguna Windows 10 cari dekat nilah. Dekat button Windows. Kalau saya dah ada dekat desktop dah Microsoft Teams saya ni. Saya klik kat Microsoft Teams. Okay, saya nak ajar macam mana nak integrate ataupun masukkan OneNote dekat dalam Teams supaya student boleh access, terus access, tak payah tercari-cari, tak payah tunggu kita share, tak payah tunggu share OneNote tu. Okay, saya tunjuk, kalau internet saya tak ada masalah, saya boleh tunjuk daripada awal sebab kalau saya tak tunjuk nanti takut ada tersalah pilih team eh. Okay, untuk membolehkan OneNote ni beroperasi sepenuhnya di dalam Teams, okay, kita mulakan. Okay, step ni mesti betul eh. Step pertama kita create team. Okay, create team macam Puan Suhana tunjuk tadi. Create team, mesti kita pilih kelas. Kita mesti pilih kelas. Kalau kita pilih PLC, dia tak jadi OneNote. Staff dia jadi. Ada saya tak pasti. Tapi staff boleh jadi. OneNote tu boleh integrate tapi dekat PLC tak boleh lah. So kita pilih kelas. Okay, saya create kelas. So saya nak namakan kelas saya webinar 18 Jun 2020. Okay, kita klik next. Okay, create team. Okay, saya nak cari student. Nak cari student, katalah saya punya student. Puan Suhana, saya add. Saya Masuria, saya add. Okay, katalah dua orang dulu student saya ni. Saya buat katalah buat personal coaching. Ajar dua orang je ni. Okay, dapat eh. Kat sini. Paparan ni sama macam kelas pagi tadi. Siapa yang follow kelas pagi tadi, paparannya sama saja. Okay, sekarang ni saya nak tunjuk dekat mana saya nak mulakan OneNote tadi dekat dalam kelas baru saya itu webinar 18 Jun. Okay, nampak dekat atas ni, okay, kelas notebook. Ada post, ada file, ada kelas notebook. Kita klik kelas notebook. Klik eh. Kita klik kelas notebook. Okay, first time kita nak set up OneNote dalam Teams, dia akan keluar paparan ni. Dia kata set up OneNote class notebook, kita klik je. Okay, yang ni saya nak explain, yang ni yang menarik. Bila kita set up OneNote dekat dalam Teams, dia akan auto create tiga section. Yang pertama collaboration ni, Saya highlight yang ni eh, yang saya gerakkan mouse saya ni. Dekat collaboration space, teacher can edit, student can edit. Maksudnya dah nama pun kolaborasi. Pesyarah boleh gunakan ruang tu untuk conteng, student pun boleh untuk tambah file, untuk insert gambar, macam tu. Tapi kalau content, ini ruangan khas untuk lecturer. Lecturer boleh edit but student can only view the content. Student tak boleh edit. So macam saya akan gunakan ruangan content ni untuk letak lecture note saya. Yang saya mengajar dalam kelas tu saya letak dekat content. Okay, student notebook pula, teacher can edit, student can edit. Tapi bukan semua student. Setiap student, OneNote akan create setiap student satu buku untuk setiap student. Maksudnya kalau ada 40 student, 40 buku. Macam saya tadi ada 2 student kan, dia akan auto create 2 buku. Okay, saya akan tunjuk macam mana dia auto create nanti. Okay, saya tekan next. Okay, dekat sini dia tanya, kita nak create buku apa untuk student? Ni akan keluar nama student dekat atas. Okay, kita nak create handouts ke, class notes ke, homework ke. Okay, katalah class notes saya tak nak. Saya nak create assignment. Contoh, saya nak create assignment. Ini terpulang pada kita lah. Nanti tuan-tuan dan perempuan tengok apa kesan ni bila saya create. Okay, bila saya create, okay, tunggu. Yang ini dia generate pun berdasarkan kelajuan internet kita. Cepat dengan lambat je lah ya. Okay. Dia auto create. Sementara tu kalau ada soalan. Okay, Wan, okay, soalan.
ni soalan berkenaan dengan OneNote tadi semula. Kiranya saya mengajar subjek reka bentuk seni bina, bolehkah saya conteng lukisan reka bentuk pelajar menggunakan OneNote? Boleh. Dan berinteraksi dengan pelajar secara live untuk semak. Boleh, boleh. Cara dia, hantar student hantar gambar contohlah. Hantar jawapan gambar dia. Okey, hantar gambar jawapan dia dekat kita, letakkan dekat OneNote, kita buat meeting dengan student melalui Teams. Okey, melalui Teams macam Puan Sohana ajar pagi tadi. Sambil live team tu, sambil share screen, tunjukkan gambar jawapan student yang dah diletakkan di OneNote. Sambil tu conteng. Conteng. Saya buat macam tu sebenarnya untuk quiz. Untuk quiz hujung semester hari tu. Masa PKP. Okey, untuk alternatif. Kita dah generate. Kat mana OneNote tu? Jangan panik. OneNote tu dia memang takkan keluar dekat sini. Kita kena klik arrow kecil dekat sini. Nampak dia auto create. Tadi saya ada dua student kan? Perasan tak? Saya ada dua student, ada Masuria. Okey, nampak? Di bawah nama Masuria saya createkan 4 buku. Tadi saya letak assignment kan? Dia keluar. Puan Suhana pun nampak bila saya create dia punya buku ada 4. Okay, saya nak tunjuk satu-satu. Saya ulang balik. Yang ini yang penting eh. Collaboration space ni kita gunakan. Okay, kita boleh tambah page je macam saya ajar OneNote tadi. Play add page. Okay, saya kata kat sini saya nampak peta minda. So semua student conteng dekat sini. Okay, student dalam Teams ada access untuk conteng peta minda. Okay, contohlah saya dapat peta minda. Saya minta student conteng. Pakai mouse lagi laju, saya tak tahu pen saya kenapa slow kan hari ni. Okay, saya minta student, okay saya dah padam. Saya kata buat peta minda tajuk hari ni. Okay, mungkin tajuk hari ni mengenai webinar contohlah kan. Okay, ni saya buat pakai pen tau. Pakai mouse tapi sebab tu tulisan tak berapa proper lah. Okay, webinar. Okay, apa yang dapat melalui webinar hari ni? Okay, student A jawab macam ni, student B jawab dekat sini. Nanti kita akan nampak dia real time. Student conteng dekat dia punya gadget, terus keluar dekat kita punya paparan. Dan apa yang kita conteng pun akan terus keluar dekat paparan handphone student. Student biasa access OneNote dekat melalui phone dalam kelas saya kan. Tak ada student tak access melalui laptop sebab tak semua laptop student boleh touch screen. Tapi kalau phone semua touch screen kan. So diorang kan update peta minda melalui sini. Sebab tu dinamakan ruangan ni sebagai collaboration. Sebab lecturer can edit, student can edit. Okay, next. Dekat konten ni, saya gunakan konten ni untuk buat kelas. Buat kelas, kenapa saya suka nota kelas letak dekat sini? Sebab student boleh tengok tapi tak boleh edit. Takkanlah kita nak bagi nota kita untuk student edit kan? Pening nanti kawan-kawan dia tengok. Okay, contoh saya letak hari ni, kelas hari ni, aku tak boleh type kat ni kan. Okay, saya nak buat kelas hari ni, katalah kelas webinar juga contoh. Okay, kenapa tak boleh type? So student akan pergi dekat content. Content. Jadi collaboration. Internet saya ni tak bergerak betul ni. Okay. Jadi macam ni. Disebabkan internet saya ni dia lambat, saya tunjuk macam ni lah. Collaboration ni tempat kita berkolaborasi. Apa saja kolaborasi letakkan di collaboration. Kalau di bahagian content ni yang kita tak nak student ubah apa-apa, tengok saja. Contoh conteng dalam kelas, kita conteng kita punya nota ataupun kita nak letak kita punya buku apa? Buku nota ke kita. Saya percaya semua lecturer ada modul kan. Mungkin nak letak sebahagian modul ke dekat situ pun boleh ya. Okay, saya terus kepada ruangan peribadi. Ini saya panggil personal space antara saya dengan student. Pernah tak kita ajar-ajar dekat dalam kelas, tiba-tiba student kata, "Puan, saya nak jumpa kejap, nak tunjuk jawapan saya betul ke salah." Tiba-tiba kita kata apa? "Minta maaf lah, saya tak ada. Saya tak ada kat meja, saya ada meeting." Student ni beria ni nak tunjuk jawapan ni kat kita. Alternatif terbaik, gunakan personal space ni dengan student. Okay, kamu, kita boleh kata tak apalah letak jawapan kamu dekat dalam, dekat ruangan homework. Okay, letak tajuk homework tu, mungkin letak tajuk hari ni ke? Okay, mungkin letak tajuk hari ni. Okay, supaya nanti kita habis di meeting, kita boleh terus tengok dekat nama student yang hantar tadi. Contohlah kata Masuria hantar
dekat bahagian homework ni, dia nak minta saya semak. Saya semak lah. Okay, saya semak. Saya semak tu saya terus guna pen. Saya conteng pakai pen. Contoh macam ni, saya conteng. Saya conteng terus. Contoh katalah ni dia punya asat ni, dia punya dekat sini dia punya jawapan tepi ni. Dia dah insert jawapan dia, kita pun conteng je lah. Bukan kita insert jawapan, dia insert jawapan. Suruh akan insert jawapan dulu, insert gambar. Setiap gambar jawapan, kita akan conteng jawapan dia. Katalah salah. Macam saya ajak account ni, student biasa tunjuk ledger. Tunjuk financial statement. Kita tengok kalau tak imbang tu kat mana salah. Oh, dia punya aset salah, dia punya susutnya salah. Contohlah macam tu eh. Right. Okay. Berbalik kepada saya punya objektif. Okay, objektif pertama create team saya dah tunjuk, add student, create class notebook sudah, collaboration space. Okay, saya tahu laju tapi nampaknya objektif saya semua dah tercapai. Okay, saya nak sharekan, kalau betul saya nak sharekan penggunaan OneNote atau berserta dengan Teams di dalam kelas. Okay, saya nak tunjuk contoh eh. Ini yang contoh-contoh yang saya dah guna dalam kelas. Ini gambar pertama ni tadi, gambar pertama tadi saya snap jawapan student, saya conteng terus. Ini saya pakai OneNote ataupun class notebook, dalam Teams namanya class notebook. Saya attach saya punya nota, saya conteng terus. Conteng. PowerPoint tak boleh buat kan? PowerPoint boleh buat, saya pernah try. Dia ada bullet, bullet apa benda tapi pakai mouse. Tapi tak boleh conteng cantik macam ni lah. Okay, ini saya ajar matematik. Saya tak guna, saya tak tulis kat whiteboard dah. Saya paparkan terus OneNote sebagai pengganti saya punya whiteboard. Kalau kita nak zoom, tengok eh, saya tak boleh zoom. Contoh eh, saya buat zoom. Okay, ni kalau nampak saya boleh zoom kan. So student yang duduk belakang sekali, dia tak ada masalah. Cikgu pun tak nampak. Pun macam tu. Okay, nampak? Kita boleh zoom. Siapa yang pakai touch screen boleh zoom lah. Zoom, boleh zoom in dan zoom. Next. Okay, yang ni pun saya conteng. Saya ambil gambar. Ada contoh macam ada soalan tadi. Ada soalan pada peserta. Macam mana kita nak conteng ataupun nak semak jawapan student. Okay, student attach, insert picture jawapan dia. Kita boleh terus conteng. Yang ini saya ambil gambar daripada saya punya buku teks. Ambil gambar buku teks, kita nak ajar kan? Takkan kita cakap okay, buka muka surat 45. Student buka. Tapi bila kita cakap apa benda ada dalam kandungan dalam muka surat 45 tu, itu masalah. Itu sebab tu saya menggunakan OneNote. Kita ambil gambar, conteng terus. Okay, yang ni real time. Saya nak tunjuk apa saya tulis dekat saya punya laptop atau gadget, terus keluar dekat OneNote dekat depan eh, dekat screen dekat dalam kelas. Okay, lagi ini student saya. Memang awal-awal semester student saya nampak dia share jawapan melalui OneNote dia. Dia minta saya semak kan. Puan, cantik eh tulisan puan dalam, walaupun dalam tab tu ya, dalam tu guna pen. Guna pen. Tak terdengar eh. Guna pen memang cantik doktor. Sebab pen ni kalau yang saya punya laptop ni dia auto reject. Maksudnya kita tulis kan, kita dapatkan kita punya apa ni kan, kita punya kita punya tangan tak bercak, tak ada cok. Pen saya ada detect. Ada option tu auto reject pump dekat saya. Okay. Ini student dia dah upload lah, dia letak tarikh. Saya dia tak letak tarikh, dia juga sedikit tajuk promise note ke pun ke kan. Ini contoh ada setelah tadi tadi. Ini student dia nak saya semak jawapan dia, saya semak je terus, letak kat dalam OneNote, saya semak terus. Bukti dia, okay nampak eh. Ni macam kelas saya kan, ada business accounting ni. Dalam ni semua senarai nombor pendaftaran student. Student. Saya maksudnya student dah masuk dalam team sebagai saya punya member lah, sebagai student, sebagai student. Dah create dia punya notebook. Ini contoh. Ni pun saya tanda, saya bagi markah terus. Apa tu, waktu PKP tu kita ada penilaian tambahan. Okey. Itu pun hantar melalui OneNote juga, saya tanda siap-siap. Okay, ni saya conteng terus markah kat situ. Kalau nampak ada markah, saya bagi markah siap-siap. Ni tadi saya tak tunjuk sebenarnya, kita boleh insert stiker. So student sebenarnya suka walaupun dia di peringkat diploma, kalau kita bagi stiker pun, saya nak stiker. Kenapa stiker saya tak ada? Letaklah stiker tanda write. Kadang dalam OneNote banyak stiker kartun. Boleh pilih stiker kartun.
Saya nak okey, saya tunjuk contoh Puan Suhana. Tadi saya saya create team ada dua orang student kan. Okey, saya patah balik contoh-contoh. Student saya dah letak student saya Suhana ni, Puan Suhana dia letak dah jawapan assignment dia dekat dalam kita punya Teams lah, dalam kelas notebook. Dia letak ni. Dia letak gambar. So katalah gambarnya lah jawapan kan. Kita pun conteng lah. Oh, kita kata oh betul lah jawapan dia ni. Kita pun conteng. Letaklah pen merah. Conteng. Oh betul. Good. Kita kata. Good. Kita pun nak letak stiker. Tengok ada stiker kat sini. Ada nak letak emoji. Stiker. Oh ada stiker. Saya letak stiker. Saya nak letak. Saya ambil apa yang ada je lah kan kat sini. Monster friend. Well done, saya kata. Well done. Well done, Suhana. Okay, student dia akan, sebab saya kata tadi real time kan, student akan terus nampak. Saya conteng good ni, saya letak stiker pun student terus, boleh terus view lah. Boleh terus view. Tu yang seronok. Itu yang seronok. Tapi dia bergantung juga kepada internet. So jangan panik kalau kita kata kita dah tanda, student kata Puan tak tanda lagi pun internet dia slow. Sama ada saya yang slow, pesarah yang slow ataupun student yang okay. Kalau saya boleh tunjuk dekat student punya gadget, nampak dah saya yang saya tanda good tadi. Macam ni. Okay. Ni nampak. Kalau nampak lah. Nampak ni contoh student, handphone student saya. Dia terus nampak apa saya conteng tadi. Real time kan. Sangat menarik. Okey, jadi seperti yang dijanjikan, ada sedikit token daripada Microsoft. Kaedahnya sama seperti webinar pagi tadi. Tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke education or boleh pergi ke education.microsoft.com. Okay, boleh kalau tak sign in dulu. Okay, saya sign in. Okay, pergi dekat profile, redeem achievement code. Okay, apa nak masuk dekat sini? Boleh tengok saya punya ni slide ni, masukkan kod ni. So hari ni tuan-tuan dan puan-puan dapat 1.5 jam, 1 jam slot dengan saya. Okay, macam mana nak check? Saya rasa Puan Masuri dah tunjuk tadi macam saya. Okay, nak check kita punya redeem dah berjaya ke tidak, dia akan cakap successful tak saat saya. Okay, kita boleh pergi my profile. Boleh tengok transkrip kita. Dekat sini bila kita dah redeem kod berjaya, dia akan senaraikan dekat transkrip lah kelas-kelas yang kita pernah join under Microsoft ataupun melalui Microsoft Trainer. Okay. Alright. Saya rasa itu saja doktor daripada saya. Okay. Sebelum nampak kita dah ada pengunjung, saya cuba semak adakah ada soalan terkini ataupun chat. Ada tak? Mungkin soalan daripada saya lah. Kalau kita kongsi dokumen-dokumen penting lah dalam OneNote ni, kita save dalam OneNote. Kita risau pada security kan. Ada tak isu-isu di-hack ke apa ke? Ada potensi tak? Potensi kan? Microsoft ni dia punya special tu bab security lah sebenarnya. Itu tak boleh dinafikan lah. Jadi kalau dari segi orang hack tu tak hack, tapi kalau orang tahu password kita boleh masuk lah. Tapi saya nak tambah, saya nak further lagi kepada soalan tadi. Kalau kita nak berhubung melalui dengan kawan-kawan berhubung dengan kawan-kawan melalui OneNote agak tak sesuai. Tapi kalau OneNote tu kita masukkan dekat dalam, kalau perasan tadi dia kata bila kita create Teams ni, dia ada 4 pilihan Dia ada 4 pilihan. Kalau kita nak share dokumen dengan kawan, kita create team menggunakan staff. Semua share dokumen dengan kawan-kawan melalui okay. Team ni. Jadi, boleh share. Okay. Okay.
maksudnya over under. Okey, lagi satu. Kalau kita katakan kita lecturer bagi quiz dan student A hantar jawapan untuk lecturer Hemat. Student B boleh ke tengok apa yang student A dah hantar yang tadi tu? Dekat dalam personal space dia. Yes, yes. Tak boleh. Personal space tu antara saya dengan student dua orang je tengok. Ya. Yeah. Mana kena buat collaboration space lah kan? Tak. Pergi dekat setiap nama student tadi. Macam pun soalan tadi. Dia hantar dekat saya, saya dengan dia je nampak. Masuk dia tak nampak. Baik-baik. Sebab tu nama dia personal space. Okay. Ada apa-apa soalan? Rasanya kita dah mengakhiri lah puan. Saya rasa OneNote, aplikasi OneNote ni banyak perlu kita explore. Okay. Dan saya rasa ini salah satu aplikasi yang menarik lah. Okay. Daripada tak tahu, tiba-tiba tahu ni rasa macam wow. Kan? Macam-macam boleh buat. Kan? Kalau dulu saya ambil calculus, rasa kalau ada ni shock juga ni. Kan? Terus je buat ada punya soalan matematik dah keluar. Ay, lega rasanya. Ya, bahaya tu. Ada sebelum kita berakhir, Dr. Nizam ada apa-apa pesanan? Oh, dah zoom out. Okay. Okay, saya cuma, okay, terima kasih puan ya. Jadi saya cuma dari segi pengurusan pengurusan webinar ni, cuma ada satu lagi peringatan sekali lagi ya. Esok sesi pertama kita bermula pada jam 9 ya, hingga pukul 10. Dan sesi kedua akan bermula pada jam 10.30 sehingga pukul 11. 11.30 pagi. So jangan lupa ya, saksikan kami semula dan pada esok hari pagi slot 1 dan slot 2 pada jam 9 dan juga pada jam 10.30. Dan juga kita akan ada sesi seterusnya pada jam 3 petang, juga masih lagi dalam topik Microsoft Team yang akan disampaikan oleh pesyarah-pesyarah daripada Politeknik Mersing juga ya. Jadi kita jumpa semula pada jam 3 petang nanti ya. Okey, apa-apa pun terima kasih puan untuk sesi webinar kali ini. Lupa nak, takut lupa pula nak ucap terima kasih kan. Dah syok-syok dah, puji OneNote, terima kasih pun lupa. Okay, jadi ada yang interframe ni. Okay, apa-apa pun kita dah bagi dah maklumat bagaimana nak menghubungi tiga-tiga mak dara ke anak dara ni, dah tahu lah kan. Okey, benda yang dikongsikan pada hari ini agak-agak menarik dan dekat kerja kita lah kan, penggunaan Microsoft Team ni. Jadi apa-apa kita akhiri di sini. Terima kasih banyak-banyak semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa pada pukul 3. Stay tuned. Okey, terima kasih. Bye, thank you. Ada yang tanya lagi? Banyak tanya. Cuba tutup sound dulu.